Dia melihat skill. Skill daripada Dato Haji Ahmad Farid senang penalti. You go! Itu dia! Itu dia! Baru kita tahu, baru kita nampak. Bahawasanya, Dato Ketua Bahagian kita, Dato Haji Ahmad Farid, rupanya seorang penalti kick yang cemerlang sekali. Terus sekarang yang mana Bang Kamal Ismail Pengerusi Penyelaras. Dua-duanya hebat. Sekarang Ketua Pemuda UMNO Bahagian.